Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat pagi guys. Okey, hari ini hari Jumaat, 5 hari bulan, sekarang pukul 10.30 pagi. Sekarang kita nak lepaskan ikan untuk kolam 2 skamer ni untuk besok 6 hari bulan. Jom kita tengok. 300 ekor. Wah, tu dia. Ambil kau, mercik. 300 ekor. Sekarang mamak ni pakai warna putih je guys. Yalah, warna putih cantik. Dekat beg kuning yang lutut tau. Duduk dekat tepi ni, duduk melonggok kat tepi. Ah tu. Betul lah. Mencawak. Besok baru pergi kolam. Oh. 300 ekor guys. Mantap ni gasak besok ni. Bonus siakap macam biasa RM10. Ah ni ikan berlauk eh, ikan berlauk. Jangan lupa. Memang sedap-sedap kuali je. Banyak tu, ini baru satu sangka. Sedap-sedap kuali. Dan lagi satu sangka. Haa, ni sedap-sedap kuali ni. Seko siakap akan RM10. Ni kolam dua. Datang berapa ramai. Sedap-sedap kuali. Haa, tak dapat ikan kita bagikan. Haa, tapi dia 40% ada saiz kolam satu je. Banyak tu, siakap ni banyak tu. RM10 kau dapat 10 ekor siakap dah RM10. RM10. Bonus siakap. Ulamak. Berlangsung daripada buka kolam sampai pukul 7 petang. Dia punya padat macam mana? Kau tengok sendiri. Mana besok happy hour ada 2 jam. Kalau kau tak nak claim siakap dulu pun tak apa. Waktu balik boleh claim. Kalau nak gambar masuk pun boleh juga. Dekat happy hour. Happy hour besok 2 jam. Cantik babu. Lagi ada? Mana? Rujuk sana lagi mau ghostan ke? Aduh. Sini saya tak mau lah. Jatuh apam tak ada dapat. Banyak suka tu ha. Aduh. Aduh kat sana. Susur mansur jalan dulu. Ah, dua sangka guys. Ah, so jalan so. Besok awak mesti gasak je lah. Kira-kira. Masuk kena jalan depan. Ada restu. Aduh. Ini. The flower woman ni kacau tu lah. Tu dia. Oh, biawak. Nampak tu, nampak. Kuning mengening. Kalau kau suka tu. Karambit nama dia. Ah, dua sangka besar. Kau kan suka main air kat depan tu. Relax ah. Nampak. Ah, tu dia. 110 saja. Nah. Harga biasa guys, harga biasa. Kolam 2, 105 jam. Deposit RM10. Tambahan masa RM15. Macam biasa. Ha, ini biawak jenaha. Patut ada sikit. Jenahnya kuat dulu. Dia punya ketuk kuat dulu. Daging indah tu ada. Wah, dia perlu hilang lah biji. Ha. Tu dia. Tu dia guys. Maknanya satu sangka ni RM150. Tadi RM150. Ni ada campur kerapu RM20. Baby kerapu. Baby kerapu. Pokok si puluh lu cakap laju-laju pun saya taklah betul. Sepatah dua tu. Tak ada apa lu pegang lah itu barang. Jangan lupa guys, kita dah pakai ikan 300 ekor guys. Campur-campur. Ekor siakap RM10, kerapu baby RM20. Dan yang paling best apa tau? Mana-mana player yang kumpau, kau boleh claim ekor. Random.
Siakap Jenaha MJ. Kenapa tak adalah. Okey kan? Jangan lupa esok tepat jam 10 pagi, 3 pagi. Apa? Belum. Warna putih tu. Belum ni. Ha ni. Jangan lupa yang paling latest. Ada beg kuning. Wajib. Okey. Boleh macam kali ni. Okey guys, itu saja informasi yang Wajah nak sampaikan pada korang. Ikan kolam 2 kolam skema ni kita lepaskan sebanyak 300 ekor campur-campur. Bonus siakap berjalan seperti biasa. Seekor siakap dibayar RM10. Waktu expired dia perlu pada pukul 7 petang. Kerapu baby RM20. Menanti korang besok lah. Dan besok siapa kumpau nak keluar boleh claim satu ekor ikan. Terpulang pada korang lah. Kau nak ikan jenahak ke kaci ke siakap ke, ambil seekor saja guys, bukan lebih. Itu kepada mereka yang kumpau lah besok kan. Besok dia dipanggil anti kumpau. Jadi siapa kumpau pun kau layak dapat seekor ikan. Okey, itu saja informasi Wak Jah nak sampaikan pada korang. Malaysia, ingat, masuk kolam bangau tu confirm. Dapat seko tu nasib. Kalau menggasak tu champion guys. So, jadilah seorang pemancing yang profesional. Profesional dari segi akhlak dia. Okay, so ingat dua patah perkataan yang cukup keramat. Ucapan minta maaf dan ucapan terima kasih. Akhirnya, majulah sukan memancing untuk kita semua guys. Akhirnya, you are the champion.